punya apa ini pertimbangan bahwa kita masih boleh kawal perkara-perkara dari segi apa yang perlu di bawah perundangan, either di bawah PPA ataupun di bawah lesen yang akan apa ini lesen yang telah diberi kepada syarikat-syarikat di bawah jagaan ataupun milik Edrah. Okay. Jadi dalam pandangan kita di Singapura 80% dalam tangan foreigners, di negara-negara lain pun begitu, dan 14% I think di bawah kawalan Energy Commission yang memang begitu dihormati dari segi international standard yang dia pegang, kita rasa semua ini akan terjamin. Baik. Okay. Pukusenah lah. Pukusenah. Terima kasih Umat Menteri. Tadi yang Muhammad merujuk bahawa Singapura 80% dikendalikan oleh syarikat kepentingan asing dan sebagainya. Ya, itu adakah bermakna yang Muhammad Menteri dan kerajaan akan bersetuju jika ada syarikat-syarikat lain yang memiliki IPP selepas ini akan menggunakan kaedah yang sama untuk menjual syarikat mereka kepentingan ini kepada kepentingan asing? Akan yang Muhammad bersetuju? Pada pemindahan saham adalah di bawah Suruhanjaya Tenaga dan di bawah naungan kementerian, dan kita akan telitikan perkara bila dia apa ini perkara seperti begitu timbul, jika ada kelebihan bagi negara Malaysia dan seterusnya dan tidak jeopardize national security dan pegangan kita, saya rasa kita akan pertimbangkan apabila kes itu timbul nanti. Menteri, kita nak